Fokus operasi kita pada kali ini adalah warga asing bagi motosikal beroda tiga. Iaitu motosikal beroda tiga ini dalam aktiviti diorang mengumpul barang-barang rusuh, barang-barang terpakai, besi scrap dan sebagainya yang kita lihat sekarang ini makin menjadi-jadi. Hasil daripada operasi yang kita laksanakan sepanjang daripada 16 bulan ini, daripada statistik yang kita dapat, kita dapati 100% daripada aktiviti ini dilaksanakan oleh warga asing. Tidak ada langsung orang tempatan. Rakyat tempatan tak ada langsung, dan 100% dilaksanakan ataupun dilakukan oleh warga asing. Dan yang lebih menarik lagi, kita lihat industri yang mengutip barang-barang rusuh ataupun besi buruk, ya, kertas-kertas sebagainya, seolah-olah telah dimonopoli, ya, oleh warga asing. Yang mana dalam operasi pada kali ini, kita buat secara besar-besaran melibatkan anggota dan juga pegawai daripada Majlis Pembandaran Kelang, Majlis Pembandaran Kajang, Majlis Pembandaran Subang Jaya dan juga pihak immigration. Dan hasil daripada operasi ini, bagi warga asing yang tidak mempunyai dokumen ataupun telah tamat tempoh punya pas lawatan dan sebagainya, tindakan telah diambil oleh pihak immigration. Masalah kepada kita di BJ ini bila mereka membuat ubah suai motor. Motor-motor ini kebanyakannya lah diubah suai tanpa kebenaran. Mereka tak ada keputusan dan tak ada juga jalan yang khusus, serta tak ada GDM untuk membawa motosikal di ubah suai. Dan ubah suai motosikal ni pula kadang-kadang tu kita tengok tak nampak motor. Dia letak barang tu bertimbun macam bukit. Nah, ini membahayakan pengguna-pengguna jalan raya yang lain. Dan motor itu sendiri tak mampu nak membawa muatan yang lebih. Kadang-kadang kita lihat mereka ini membawa apa nama tu, tangki septik yang besar tu kan, plastik tu, dia boleh bawa. Jadi mereka ni ada kepakaran lah untuk bawa barang-barang besar dengan motor yang kita tak pernah ajar di pusat mandu untuk bawa barang sebegitu.